the kpm Kembali semula ke Road to Success SPM 2020 bersama saya, Sean Steven. Tapi untuk kali ini, ala subjek lain pula iaitu pecutan terakhir bagi subjek prinsip perakaunan. Tetapi sebelum tu saya nak ingatkan kepada anda semua yang menonton di rumah untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan iaitu memakai pelitup muka. Pelitup muka saya pun telah simpan di dalam beg uh, yang tersedia di sini dan juga sentiasa gunakan hand sanitizer ataupun sanitasi tangan, kerap cuci tangan dan apabila berada di kawasan awam, jarak di antara satu sama lain mestilah tidak kurang daripada satu meter. Baiklah, untuk subjek kita pada hari ini ataupun untuk percutan terakhir bagi subjek prinsip perakanan, kita ada seorang guru tetamu yang ada bersama kami. Apa kata kita tengok um, profil guru tersebut? itulah dia cikgu kita untuk hari ini untuk pecutan terakhir untuk hari ini iaitu cikgu Rusilawati. Pais yeah, sure. mak pagi pula semak petang cikgu. <laughs> Betul. Okey cikgu untuk hari ini eh hari ini merupakan pecutan terakhir yes. bagi uh, subjek prinsip perakaunan. So okay. uh, rasanya cikgu subjek ni susah ataupun senang nak skor? Dia susah dan senang itu subjek itu, tu. tu so yeah. Sebab dia kalau kita berusaha, kita ada buat latihan yang banyak, insya-Allah yeah. kita akan berjaya untuk paper ni. Sebabnya uh, yeah. prinsip perakaunan dia dah dia ada kertas 1, kertas 2, kertas 3. Yeah. Kertas 3 kita dah dapat wajarannya 20%. Oh. Jadi, nak lulus lagi 20% saja dalam kertas 1 yeah. dan kertas 2. Ah, uh, uh, jadi, uh. jadi kalau ikut kan, kalau nak lulus itu sangat senang. Yeah. Tapi kita nak kan A lah kalau boleh. Betul tak? Ah, yeah. uh, A+ plus itu sasaran kita kan. Betul okay. cikgu. Uh, seperti hmm. dalam profile cikgu cikgu ada letak uh, satu uh, ayat je. Di mana ada di di mana ada Adi kemahuan kemanuan. di situ ada jalan. Yes, di sinilah cikgu akan menunjukkan jalan untuk mendapatkan skor yang paling banyak supaya yes. jalan ke A. Yes. Ah, ha ha. Pecut ni nak pecut. ah ya ha, betul. Sebelum tu cikgu saya nak minta cikgu untuk sanitasi tangan dan juga buka pelitup okay. muka. Ah silakan betul. cikgu. Okey. Okey dan kepada mereka yang menonton di rumah, ya inilah yang kita perlu buat setiap hari ataupun uh, bila bila ada uh, peluangnya untuk selalu okay. ataupun kerap cuci tangan, pakai hand sanitizer dan juga uh, pakai pelitup muka. Dan kita juga ada sediakan uh, bekas ataupun yes. uh, bekas plastik khas yes. untuk menyimpan pelitup, uh, pelitup muka kita supaya tidak uh, diletakkan di mana-mana macam tu je lah. Okay. Baik cikgu. Untuk uh, subjek kita pada hari ni uh, daripada pandangan cikgu Um, rasanya kelemahan pelajar tu bergantung kepada subjek ataupun bahagian-bahagiannya tersebut kan. Tetapi apa kata kita tengok pendapat daripada calon mereka sendiri bagi subjek prinsip perakaunan. Didik TV KPM Assalamualaikum. Nama saya Alisha Mazdi binti Mazlan calon SPM tahun 2020 daripada SMK Syarifah Roziah Melaka. Bagi saya, subjek prinsip perakaunan ini adalah subjek yang sangat menarik untuk dipelajari. Antara topik yang saya gemari ialah kos pengeluaran dan perkongsian. Tetapi untuk berjaya dalam subjek perakaunan, kita perlu sentiasa membuat latihan dan rujuk kepada guru jika tidak memahami sesuatu topik tersebut. Dengan usaha, kita semua pasti akan berjaya. Assalamualaikum. Nama saya Im saya Hazlina binti Safli Syam, merupakan calon SPM bagi tahun 2020 dari Sekolah Menengah Kebangsaan Dengkil. Bagi saya, subjek yang paling mencabar adalah subjek Prinsip Perakaunan kerana saya kurang mahir dalam mengklasifikasikan item dalam penyata kewangan mengikut komponen yang betul. Jadi, apa yang saya buat adalah saya membuat banyak latihan supaya saya dapat mengklasifikasikan item itu dengan betul dan saya juga dibimbing oleh guru akaun saya supaya saya dapat membuat latihan itu dengan lebih confident akhir kata saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru akaun saya dan selamat maju jaya kepada kawan-kawan saya hai assalamualaikum saya special unity student calon SD 2020 ataupun lebih dikenali dengan 45 profes dan saya dengan beza prinsip atau dalam 10 mati dan saya tidak ada dua topik yang suka untuk saya buat saya iaitu dokumen dan juga perubahan kesilapan. Sebab apa? Sebab saya tak berapa nak untuk memasukkan maklumat ke buku pertama dan depan. Tak ada tiga topik yang saya suka iaitu syarikat berhad, penyata bank dan titik gula modal. Sebab dia memperuntukkan masa yang singkat untuk memenuhi markah yang maksimum. Lastly, I just want to wish good luck kepada semua profile students yang ambil Hai, Assalamualaikum. Nama saya Siti Farah Nabila binti Nur Muhammad. Saya merupakan calon SPM bagi tahun 2020 di SMK Putrajaya pc 16.1. Untuk saya, subjek yang agak mencabar ialah subjek prinsip perakaunan sebab kadang tu saya keliru format dan juga komponen-komponen akaun yang terlibat. Tapi alhamdulillah saya dapat cikgu yang banyak bantu saya untuk membawa subjek. Saya nak cakap kalau susah mana pun benda tu kalau kita ada usaha insyaallah kita boleh buat dan insyaallah benda tu akan menjadi senang. You are what you think. okay? DD TV KPM Itulah dia pandangan daripada calon-calon kami bagi SPM 2020. Sebelum kita uh, berjalan memasuki road to success pada hari ini untuk pecutan tahir bagi prinsip perkanan, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke road to success SPM 2020. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM Hai, saya Alvin Chong. Nak wish semua pelajar-pelajar sekolah selamat kembali ke sekolah. Abang Alvin nak ingatkan semua pelajaran sangat penting dalam kehidupan. Supaya kita boleh berfikir dengan cara yang kritikal, menilai baik dan buruk dan supaya kita boleh jadi insan yang berguna. Adik-adik, belajar sungguh-sungguh dan stay in school. Assalamualaikum, saya Din, penyampai Radio Hall FM kepada adik-adik yang duduki pemeriksaan sijil pelajaran Malaysia. Abang Din doakan semoga dapat fokus, teliti jawab exam tu, dapat jawab semua dengan terbaik dan semoga mendapat keberkatan daripada guru, ibu bapa. Itu penting, doa pun penting dan semoga mendapat uh, result yang cemerlang dalam SPM. Amin. Tulak. Hai kepada semua adik-adik Abang Dati yang masih bersekolah dan bakal go back to school. Harap uh, harap korang excited sebab dapat pergi sekolah balik ni. Hopefully you guys akan manfaatkan sepenuhnya segala jenis pembelajaran yang korang boleh dapat kat sekolah. Tak kisahlah dari segi akademik ke, dari segi moral ke atau apa saja aspek kehidupan ni. Sebab ni semua yang akan menjadikan korang seorang yang berjaya, berguna dan diserangi di masa akan datang. Satu lagi, trust me, masa persekolahan ni is the best time of your life yang once dah berlalu tak akan dapat balik dah. So, make sure to enjoy it while it lasts and study smart. Bye guys, good luck. Dede TV KPM. Kembali semula ke Road to Success SPM 2020 bersama saya Sean Steven dan juga untuk pecutan bagi prinsip perakaunan Allah bersama-sama kami Cikgu Rusilawati. Hai Cikgu. Okey, baiklah. Untuk subjek pada hari ini ataupun pecutan terakhir pada hari ini kita juga ada uh, tetamu khas kami iaitu uh, enam pelajar ataupun enam murid daripada Sekolah Sultan Alam Shah Putra Jaya. Ho! Oh, semua berpakaian jaket ah. Ha? <laughs> Alright. So, sebelum kita bermula, um bolehkah anda uh, kenalkan diri anda? Ya, jangan lupa ya beri salam hormat dengan tangan atas dada. Okay, kita mulakan dengan uh, mungkin dengan Al Hajrul Lukman. Hai, selamat sejahtera. Saya Said Azrul dari Sekolah Sultan Alam Shah. Baik. Dan seterusnya. Selamat sejahtera. Saya Ikon Hazim dari Sekolah Sultan Alam Shah. Terima okay. kasih. Hai, salam sejahtera. Saya Ilan dari Sekolah Ustaz Alam Syah. Terima kasih. Hai, saya Amar Imtiaz, merupakan pelajar Sekolah Sultan Alam Syah Putrajaya. Terima kasih. Dan seterusnya. Salam sejahtera. Saya Furqan dari Sekolah Sultan Alam Syah. Terima kasih. Salam sejahtera. Nama saya Abdullah dari Sekolah Sultan Alam Syah. Terima kasih. Itulah dia enam murid kami yang berada dalam talian. Apa kata kita buat pecutan terakhir kami bagi subjek prinsip perkawinan. Silakan, Cikgu. Okey, terima kasih, Sean. Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua anak-anak murid Cikgu yang bersama dengan Cikgu. Uh, Hazrul, Ikhwan, Amar, Idlan, Furkan dan Abdullah. Okay? Dan tidak lupa juga kepada semua anak-anak yang, setiap, yang akan mengambil prinsip perakaunan iaitu pada 8 Mac 2021 hari Isnin ni lagi 2 hari je kalau ikutkan. Nak kata dua hari tu dah sambung dengan dengan lapan kan? Satu hari sahaja lagi. InsyaAllah kita akan ada masa. Jadi sebelum cikgu mula-mulakan, okay, anak-anak semua dah bersedia ya? Okay, jadi sediakan dulu pen, okay, kertas, kalkulator okay, dengan buku mesti ada di atas meja bersama-sama dengan anak-anak. Jadi -anak, okay? so, kita mulakan. Okay, apa yang cikgu nak buat pada petang ini ialah kalau kita kata banyak perkara dalam prinsip perakaunan ini sebenarnya dia sangat banyak nak kata sangat banyak tu dia banyak tu sebab dia kita dia sebab dikitaran bila dia proses dia kena tahu satu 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 untuk kita nak pindahkan at the end apa yang kita nak buat okey jadi apa yang cikgu nak bincangkan pada hari ini yang pertama ialah berkaitan dengan pelarasan okey yang kedua berkaitan dengan format iaitu bentuk T atau format penyata yang berkaitan dengan empat perkara jenis perniagaan iaitu milikan tunggal kedua perkongsian ketiga kelab dan persatuan yang keempat akaun pengeluaran, seterusnya rekod tak lengkap dan seterusnya persamaan perakaunan, syarikat berhad dan yang kena berkaitan dengan formula-formula yang anak-anak mesti kena ingat iaitu berkaitan dengan nisbah kewangan dan titik pulang modal. Okey, kita tengok seterusnya. Okey, dah bersedia dah Ikwan? Boleh Ikwan? Alright, okey. Apa-apa tunjuk tangan ya. Okey. So kita lihat kepada penyata kewangan milikkan tunggal, inilah sebenarnya apa yang kita nak buat dalam prinsip perakaunan sebenarnya iaitu kita ada akaun perdagangan dan untung rugi. Kalau kita lihat sini, akaun perdagangan dan untung rugi, okey, kalau kita ikutkan selalunya ialah kita akan apa? kita akan sebut ini sebagai apur, okey, biasanya, okey. Dan kalau cikgu tersasar panggil apur tu ingat ya, itu adalah akaun perdagangan dan untung rugi. Biasalah cikgu dah selalu cakap dalam kelas kan? Okey. Jadi kalau kedua apa yang kita nak sediakan ialah penyata kedudukan kewangan, okey. Jadi inilah yang kita akan bincangkan hari ini sebab nak tak nak ini mesti kena pandai, okey. Sebab apa yang kita nak, apa yang akan ada dalam setiap komponen ini, jualan bersih tolak kos jualan kita akan dapat untung kasar tambah dengan hasil kita tolak belanja dan kita akan dapat untung bersih okey itu dalam pe, apa, apa akaun perdagangan dan untung rugi daripada untung bersih yang kita dapat ni ini yang kita akan pindahkan ke ekuiti pemilik dalam penyata kedudukan kewangan yang mana kita ada aset bukan semasa kemudian kita ada aset semasa seterusnya komponen liabiliti semasa dan kita ada komponen ekuiti pemilik dan liabiliti bukan semasa. Tapi di sini anak-anak ingat aset bukan semasa kita akan ada dapatkan dengan modal kerja. Dua ni kita akan tambah yang mana nilai ini okey iaitu nilai aset bukan semasa tambah dengan modal kerja dia akan dapat hasil tambahnya sama dengan ekuiti pemilik tambah liabiliti semasa. Dan ini mesti sama. Okey. Seterusnya, apa yang cikgu nak share dengan you all ialah kita lihat yang perlarasan yang pertama. Pelarasan yang pertama yang nak tak nak mesti akan ada dalam soalan kita nanti. Okey, iaitu berkaitan dengan inventori akhir. Lihat kepada inventori akhir berkaitan dengan barang niaga, kita ada tiga situasi soalan. Ingat tak Amar tiga situasi soalan ini? Ingat tak? Ingat cikgu. Okey, alright. Kita lihat yang pertama. Inventori pada 31 Disember ini nilai dah dah bagi dah siap-siap. Jadi kalau dah bagi nilai situasi ini senang. Kita tinggal ambil nilai ini saja. Jadi yang kedua, kita lihat situasi yang kedua, inventori akhir dinilai pada harga kos dan harga pasaran. Nampak ada dua nilai, RM30,100 dan harga pasaran RM31,200. Nasihat cikgu tak payah lihat harga kos atau harga pasaran tapi kita lihat amountnya. Amountnya yang kita lihat sama ada RM30,100 ataupun RM31,200. Kita nak pilih yang mana ni Furqan? Uh, kita pilih yang paling rendah. 30, yang paling 100. rendah RM30,100. Okey, betul. Pandai. Okey. Jadi maksudnya ini kita dah tak nak dah. Potong siap-siap. Tak nak tadi terganggu kita punya dalam kita menulis jawapan nanti. Ber situasi yang ketiga ialah jika diberi barang niaga. Okey, kalau lihat kat sini ada kedai kad inventory 1, 2, 3 dan 4. Okey. Kalau kita lihat kepada keempat-empat produk ini ataupun barang niaga ini, kita pilih harga kos ataupun harga pasaran. Tapi cikgu cakap tadi apa? Kita jangan lihat kepada harga kos, harga pasanan. Dia punya tu, Tapi kita lihat kepada amountnya. Mana yang teren, terendah. Okay? Jadi kat, inventori inventory satu ni kita akan pilih 2450. Betul-betul? Betul tak Abdullah? Okay? Kemudian kat inventory yeah. dua kita nak pilih yang mana itu Hazrul? Kat inventory yang kedua kita nak pilih yang mana Hazrul? 1740. Uh, 1740. Good. Okay. Oops. Okay ah uh, kejap oh, eh kita kena patah balik alright. tak apa okey sekejap ah, ya ah sekejap uh, ya cikgu ni okey alright okey nampak nama kejap okey a uh, okey Ah, yeah. Okey. okay. Alhamdulillah. baik cikgu. Silakan. Okay. kita sambung balik jelah. Ya? Okey, biasalah tu masalah teknikal ah, kan. Okey. Kat inventori 3 kita akan pilih yang terendah iaitu 1380 yep. dan kat inventori yang keempat kita akan pilih yang terendah 940. Jadi kita akan tambahkan semua ini, okey, kemudian kita akan dapat 6510. Isunya ingat anak-anak, kat mana kita nak rekodkan perkara ini dalam penyata kewangan. Ini yang kita akan bincangkan pada petang ini dan ingat betul-betul. Okey. Dan kita lihat cara merekod inventori akhir ialah dia mesti akan masuk dalam komponen kos jualan. Okey, iaitu kita tulis inventori akhir kat sini, okey dan ini 30100 dan dia akan masuk dan ditunjukkan dalam penyata kedudukan kewangan di pada komponen aset semasa iaitu 30100. Nampak tak? Ini kalau kita lihat kepada situasi satu dan situasi dua dalam soalan kita tadi. Kalau lihat kepada situasi ketiga tadi, kita dapat jawapan ialah 6510. Betul ke tidak? 6510. Jadi, cara penulisan jawapannya tetap sama, cuma amountnya ini kita ubah kepada 6510. Jadi kat sini pun kita tulis 6510. Nampak tak? Akaun ni sebenarnya mudah anak-anak. Kita tahu di mana, komponen mana. Kita akan dapat rekod dengan baik dalam penyata kewangan kita. Okey. So ini berkaitan dengan inventori akhir barang niaga. Okey. Seterusnya, yang kedua. Inventori akhir yang berkaitan dengan alat tulis. Jadi penyelesaian ni kalau untuk alat tulis ni, okey, kita lihat kita ada baki awal tambah beli dan kita tolak akhir. Untuk kita nak cari berapa yang kita dah gunakan alat tulis tersebut, okey. Kita lihat dalam soalan kita dibagi imbangan duga cetakan dan alat tulis 13470. Ini maksudnya kita beli. Okey? Maksudnya kita yang baru beli. Fahamkan, imbangan duga ialah apa yang telah berlaku urus niaga yang telah berlaku, yang telah kita beli ke, kita yeah. jual ke, so yeah? dia yeah. jadi kita akan rekod dia dalam imbangan duga. okay? Jadi kita lihat baki awal. Baki awal dalam kita punya imbangan duga tak ada. Tapi kalau ada, dia akan tulis kat sini Okey, iaitu inventory alat tulis pada satu hari bulan satu lah ni. Kita tengok kepada kita punya tempoh per akaunan. Okey. Jadi alat tu, baki awal tak ada kosong. Jadi kita yang pilih 13470. Tolak baki akhir. Baki akhir itu biasanya dinyatakan dalam maklumat tambahan. Okey. Rasa calon-calon uh, prinsip perekonomian semuanya dah faham dah situasi adanya imbangan duga di atas tu bentuk soalan dia memang yeah. imbangan duga lepas tu kat bawah tu adalah maklumat tambahan. Yeah. Okey. Jadi maklumat tambahan inventori akhir pada 31 Disember ini maksudnya ialah baki akhir untuk alat tulis tersebut. Okay, jadi jadi 24990 ni kita kena tolak dan kita dapat 10980. Dan dari kadang-kadang kita dah pandai tahu ni. Okey Sean biasanya ya Sean. Okey kita dah pandai dah tahu kira tapi Aa. nak rekod tu pula tak tahu. Okey. Jadi bila nak rekod dia akan mesti jadi begini. Okey. Beza dengan inventori akhir barang niaga. Betul tak Abdullah? Dia beza. Okey. Kalau inventori akhir alat tulis kita akan rekod dia dalam dalam mana Abdullah? Dah tunjuk dah ni cikgu. Kalau inventory Ah, ha. ha. kalau in kalau dalam inventory akhir tulis dalam akaun perdagangan dan untung rugi, kita nak rekod apa? Kita nak rekod dia record, punya hmm. Ah, uh, Nilai nilainya nilai kita dapat tadi tu kan? 10980 uh -huh. itu itulah yang kita akan rekod dalam komponen belan belanja. Ah ha, okey, ingat tu. Dan baki akhirnya kita akan tunjukkan dia dalam pikir, dalam penyata kedudukan kewangan dalam aset semah, aset semasa. Semar. Kita tulis inventori alat tulis 2490. Nampak tak? Dia sama macam mana inventori akhir barang niaga. Ya. Tapi dia sama pada kedudukan penyata kedudukan kewangan. Tetapi dalam akaun perdagangan dan untung rugi, dia berbeza. Inventori akhir barang niaga pada komponen kos jualan dan inventori akhir... Sorry ya, inventori... Bukan inventori. Alat tulis itu pada komponen belanja. Okey? Seterusnya yang ketiga yang cikgu nak share dengan anak-anak ialah pelarasan ekonomikal yang sangat-sangat-sangat penting yang mesti anak-anak mesti kena pandai. Okey. Kita ada empat iaitu hasil dan berkaitan dengan hasil dan berkaitan dengan belanja. Okey. Pelarasan ekonomi yang dimaksudkan dengan nominal ialah berkaitan dengan belanja dan hasil. Kalau cikgu Sean, cikgu yeah. suka pakai tangan untuk diorang ni. Ah. Kita tahu ini adalah belanja dan ini adalah hasil. Oh. Ah jadi kalau cik kata kita angkat je ni anak-anak dah tahu dah. Ini ah. berkaitan dengan pelarasan ekonomi nominal yang mana kalau belanja kita ada dua iaitu belanja prabayar dan belanja prabayar dengan belanja belum bayar. Manakala kalau hasil kita ada dua, hasil belum terima dan hasil belum terperoleh. Jadi kat sini anak-anak, apa yang cikgu nak anak-anak mesti kuasai untuk pelarasan ekonomi ialah tahu dia tu apa. Maksud apa tu ialah tentukan sama ada dia hasil belum terima, ataupun hasil belum terperoleh sebab bila kita tahu kita akan tahu nak rekod kat mana sebab kita akan pergi kepada dua tempat saja penyata kedudukan kewangan dengan akaun perdagangan dan untung rugi kat komponen mana kita nak letak jadi kalau hasil belum terima kita akan rekod di dalam aset semasa dalam penyata kedudukan kewangan dan hasil belum terperoleh dia adalah liabiliti semasa di antara dua ni je shun okey sama ada aset semasa ataupun liabiliti semasa okey jadi kalau hasil belum terima dalam akaun perdagangan dan untung rugi, hasil belum terima perlu ditambah kepada item hasil tersebut. Okey? Manakala hasil belum terperoleh perlu ditolak daripada item hasil tersebut. Okey? Nanti kita akan lihat contoh. Okey? Kalau belanja pula, belanja juga di antara has liabiliti semasa dengan aset semasa. Sebab anak-anak kena faham, belanja tak sama dengan belanja belum bayar dibeza taxation. Oh. Belanja yeah. tak sama dengan belanja prabayar. Jadi anak-anak ni selalunya dalam prinsip perakaunan, depa mesti menguasai komponen. Yeah. Kalau belanja tu komponen belanja. Ah. Kalau belanja belum bayar dia adalah komponen belanja belum bayar ialah komponen liabiliti semasa. Ah. Jadi bila prabayar dia adalah aset semasa. Okey. Jadi kita lihat contoh kepada kita tengok satu-satu kalau hasil belum terima. Baik. Cara cikgu kita selesaikannya ialah okay, tentukan dahulu hasilnya sepatutnya diterima dalam tempoh perakaunan. Jadi bila kita tentukan untuk dalam tempoh perakaunan tu maksudnya untuk yang setahun. Okay? Jadi kita akan letak dia dalam komponen hasil dalam akaun perdagangan dan untung rugi. Okay? Dan kita lihat yang kedua, berapakah hasil yang tidak diterima lagi? Kalau tidak diterima lagi tu maksudnya hasil belum terima lah. Yeah. Sepatutnya kita dah terima. Tapi kita tak terima lagi. Jadi kita akan tunjukkan dia dalam komponen aset semasa. Okey. Boleh tak ni? Amar. Boleh Amar? Ke cikgu laju sangat Amar? Okey kan? ha, sebab you ni sebab kita tak pecut ni okey yeah, Jadi kita nak pecut jadi kita cikgu pun cakap laju ha. ya tuan tapi tak apa tapi kan laju tapi straight to the point okay. cikgu ha, right. memang nah, jelas cantik jelas ya daripada saya cikgu harap semua anak-anak di luar sana dapat ya dapat apa yang cikgu sampaikan okey kita lihat seterusnya okey dalam maklumat tambahan kalau cikgu memang selalu, kalau pelarasan ekonomi pelarasan ekonomikal ni tengok imbangan duga tengok maklumat tambahan Okey. Yeah. Maklumat tambahan berkaitan dengan komisen belum terima jelas. Kalau soalan macam ini bonus kita tahu dah terus nak letak macam mana. okey Yang kedua sewa tahunan 18,000. Kita lihat kat sini. Komisen belum terima 2,000. Dan di dalam imbangan duga 4,300. Jadi 4,300 kita tahu itu adalah komisen yang sebenarnya itu tak tak cukup untuk tempoh setahun. Yeah. Jadi dalam akaun perdagangan dan untung rugi kita mesti rekod dia setahun. Jadi berapa jawapannya Idlan dalam akaun perdagangan dan untung rugi? Okey, Idlan dia akan masuk dalam komponen mana ni Idlan? Tambah hasil ya. Okey dah akan masuk tambah hasil. Okey. Cikgu secara bukan peri... cikgu cikgu kalau ajar anak-anak murid cikgu, cikgu yes. suka bawa simbol tu tahu Sean. Yes. Tambah hasil, tolak belanja. Okey, sebenarnya dia kita sebut dia adalah komponen hasil. Aa. Tapi kalau anak-anak murid cikgu suka sebut tambah hasil. Jadi kita akan nampak terus operasinya itu adalah tambah. Ah kalau belanja tu tolak. Jadi mereka yeah. akan ingat. Okey. Ah yeah. jadi kalau kat sini kita akan tambah 4300 dengan 2000. Dan Itu dalam akaun perdagangan dan untung rugi okey kemudian kalau sewa tahunan ni kita nampak ni dia bagi sewa tahunan 18000 jadi 18000 tapi dalam masa yang sama dalam imbangan duga kita dia baru terima 16500 jadi nampak kat situ ada yang dia tak terima lagi hmm. okey jadi tak terima lagi berapa ni hazrul sewa tahunan 18000 dan yang dalam imbangan duga 16500 jadi berapa yang dia tak terima lagi ni hazrul 1500. 1500. Jadi kita tengok ya jawapannya betul ataupun tidak. Okey. Jadi kalau untuk hasil belum terima, okey, jawapan yang kita kena letak ialah mesti pada komponen hasil. Mesti pada komponen hasil. Kalau letak kat belanja salah sebab ini adalah berkaitan dengan hasil. Jadi bila hasil belum terima, ingat tadi komisen kita akan tambah 2000 sebab dia belum belum terima lagi 2000. Jadi 6300 sewa tak sewa kat sini kita masuk cikgu buat dalam kurungan ni okey supaya jelas nyata dan terang kita nak tahu akaun perdagangan dan untung rugi adalah bermaksud untuk tempoh setahun okey jadi kita letak 18000 jadi nampak bezanya tu itu adalah hasil belum terima dan kita akan tunjukkan dia dalam aset semasa jadi komisen belum terima 2000 dan sewa belum terima 1500. Betul jawapan yang diberi tadi oleh Idlan dan Hazrul. Terima kasih Idlan Hazrul. Okey, bagus dah boleh dapat A dan ni SPM. Okey, cikgu doakan. Alright, kita juga dengan anak-anak 우리 -anak luar sana mesti dah ni kan? Dah mesti dah apa cuba jawab pun dengan betul. Okey? Ya. Alright. Seterusnya ialah hasil belum terperoleh. Bila hasil belum terima tadi, ialah yeah. dimasuk komponen hasil mm -hmm. dan dia akan ditunjukkan dalam penyata kedudukan kewangan ialah aset semasa. Hasil belum terperoleh pula dia mesti terbalik Sean. Yeah. Okay, dia tak akan sama kan Abdullah? Okay, jadi dia dalam akaun perdagangan dan untung rugi, dia tetap akan berada dalam komponen hasil manakala dalam yang ditunjukkan dalam penyata kedudukan kewangan dia mesti berada dalam dalam liabiliti semasa. semasa. Okey. Kalau kita lihat jawapan dia akan tunjuk begini. Maknanya dalam jualan sebabnya soalan kita ialah tadi jualan ini nampak ini dalam komponen jualan bersih ya. Okey. Jadi jualan termasuk 2400 nampak. Dia termasuk 2400 yang diterima untuk kerja-kerja yang dijalankan pada bulan September nampak. Kita tutup tempoh perekaunan kita 30 Jun dan dia sampai ke September nampak dia terlebih kan nampak dia terlebih. Jadi bila terlebih kita kena tolak dia. Okey. Manakala sewa dia terima ni termasuk bulan Julai pun terlebih. Jadi kita kena tolak dia. Okey. Jadi sebab tu dalam merekod hasil belum tepuk oleh ialah jualan sama kat sini kita tolak 2400. Okey dan kita dalam hasil. Hasil 12000. Ingat jualan bersih dengan komponen hasil ini ialah dua-dua tu hasil. Tapi yeah. ingat jualan bersih, okey jualan itu dia adalah dalam komponen jualan ber bersih. Betul tak anak-anak? Okey jadi ingat tu dia ada dua kan? Okey. Kemudian dalam penyata kedudukan kewangan kita letak daripada komponen liabiliti semasa, jualan belum terperoleh 2400 dan sewa belum terperoleh 1000. Nampak tak kalau kita lihat kepada kepada kita punya imbangan duga ya. Okey kalau you all nak semak balik jawapan ya, kalau nak semak balik jawapan tengok. Sewa kat sini 12000 dan liabiliti semasa sewa bulan tepuk oleh 1000. Nilai dia mesti akan sama dalam imbangan duga ni balik 13000. Itu kalau kita nak check and balance lah dalam kita punya jawapan. Okey. Yeah. Itu salah satu tips lah. Jika <laughs> nak bagikan, kalau nak simak-simak jawapan kita kan. Yeah, Okey. Seterusnya ialah belanja belum bayar. Okey. Belanja belum bayar ialah namanya ialah belanja. Yeah. Bila belanja belum bayar ingat kita berhutang. Yeah. Okey, bila kita berhutang, jadi apa komponen yang akan terlibat ialah liability semasa. Jadi anak-anak ingat, kalau belanja belum bayar dalam penyata kedudukan kewangan mesti ditunjukkan dalam komponen liability semasa, manakala dalam akaun perdagangan dan untung rugi mesti ditunjukkan dalam komponen belanja. Okey. Jadi kalau kita lihat kat sini soalan selalunya isu ni kan Sean. Yeah. Maklumat tambahan ni ah. yang dibaca daripada ni, ini yang jadi kekeliruan. Yeah. Okey. Jadi, kalau contoh utiliti 130 bulan Mac belum dibayar, ini jelas nyata dan terang di direct. Ya. Yeah. Jadi kita tahu kalau dia tak bayar lagi, jadi kita nak untuk setahun, kita akan tambahkan kat sini 130. Betul tak? Kita akan tambah 130. Yeah. Okey. kemudian kalau yang kedua ni, ha, ni kedua ni kadang-kadang tersilap. Jadi anak-anak fahamkan dengan jelas hari ini ya, Idlan betul-betul tak nak berlaku lagi kesilapan ni ya, Idlan. Okey, gaji 900 sebulan. Dia dah bagi RM900 sebulan. Yeah. Ingat tadi cikgu cakap apa. Dalam akaun perdagangan dan untung rugi, mesti dalam tempoh satu tahun ataupun ikut tempoh perakaunannya juga, Betul. Sean. Okay. Kalau tempoh perakaunan enam bulan, jadi kita darabkan dengan enam bulan. Kalau dalam setahun, jadi kita darabkan dengan dua belas bulan. Jadi andaikan ini adalah setahun. Kalau tak cakap apa-apa tu, Sean, setahunlah. lah. Oh, okay. okay. jadi, 900 kita kalikan dengan 12. 900 kali 12 anak-anak kira tekan kalkulator sekarang dapat berapa? Tekan kalkulator sekarang dapat berapa? Dapat 10, berapa 1, ikuan? Okey, good Abdullah. 10,800. Jadi lihat kat sini 10,800. Okey, 10,800. Dan dalam kita punya imbangan duga, 9,900. Nampak kat sini tak? Dia dah terlebih bayar ke? Belum bayar. Abdullah, terlebih bayar ke? Belum bayar. ...dekat sini kita dapat lihat dia kurang bayar. Ha, dia kurang bayar. Jadi, berapa kurang bayarnya? Kita tolaklah RM10,800. Kita tolak RM9,900. Kita akan dapat kat sini ialah sebanyak RM9,900. Ha. Jadi, RM9,900 inilah maksudnya gaji belum bayar. Baya. Ha. Hmm. Jadi, gaji tu ialah belanja. Okay? Yeah. Satu lagi. Okay? Sebab, sebab saya tengah ingat ini, Sean. Yeah. Okey kalau nak tahu dia belanja ataupun hasil kalau belanja tu di debit nampak tak amount ni semua duduk sebelah debit ha jadi maksudnya itu adalah semuanya komponen belanja okey kalau kredit itu adalah hasil Okey, ini dalam konsep. Okey. Yeah. Kalau cikgu ajar konsep hari ini, tak habis Sean. Lagi okay. banyak, okey. Ah yeah. jadi 2900 kita tambah dengan 900 jadi macam mana kita nak rekod? Okey, kalau kita lihat jawapan kita, okey cara merekod belanja belum bayar lihat dalam akaun perdagangan dan untung rugi mesti masuk dalam komponen belanja. Okey, nampak tak tadi utility tu kita tambah je. 1346 tambah 130 ni dapat 1476. Okey. Dan gaji nampak kita rekod yang setah setahun. setahun. Okey, 10,800, okey. Dan kita lihat dia punya apa yang belum bayar tu, berapa amount yang kita belum bayar itu itulah hutang kita. Sebab tu kita tunjukkan dia dalam liability semasa dalam penyata kedudukan kewangan. Okey. Jadi kita ada utility belum bayar 130, gaji belum bayar 900. Jadi apa yang cikgu nak tekankan kat sini lagi ya anak-anak ialah utility kita di, di partner tahu ni, dia partner maksudnya dalam akaun perdagangan dan rugi mesti ada utility dan dalam komponen liabiliti semasa kita tunjukkan liabiliti belum bayar okey seterusnya ialah belanja prabayar jadi selalunya Sean kalau yeah. cikgu terangkan pasal ni kalau budak ni dia boleh Uh, apa antara satu tu dia boleh dapat. Jadi yang ni diterbalik-balik terbalik-balik kan je. Uh -huh. Okey. Uh, jadi kalau ikutkan tapi insyaAllah insya-Allah cikgu terangkan dengan dengan nilai ya. Belanja perabaya maksudnya dia adalah kita dah belanja yang terlebih bayar. Ah. Uh -huh. Sepatutnya jangan bayar lagi yeah. tapi dah terbayar pula kan. Uh -huh. Okey. Jadi dah terbayar nak tak nak kita kena iktiraf dia. Yeah, jadi betul. bila nak iktiraf kita tunjukkan dia dalam kita punya penyata kedudukan kewangan. Jadi ingat kalau belanja perabaya anak-anak dia mesti akan direkod dalam komponen aset semasa. Okey. Contoh kat sini belanja am 15000 ni kan kalau kita lihat kepada soalan kita tadi belanja am prabayar 600. Ini sepatutnya kita terima lagi. Tapi kita dah bayar 1500 ini termasuk 600. Jadi sebab tu kita kena tolakkan dia 1500 tolak dengan 600 kita dapat 900. Jadi, 600 tu apa? 600 itulah belanja ampra bayar. Jadi, belanja ampra bayar kita akan rekod dia dalam komponen aset semasa. Okey. Okay. Jadi, uh, boleh tak uh, boleh tak siapa siapa sebut siapa, siapa yang cikgu tak sebut lagi? Amah, boleh tak Amah? Pelarasan ekonomi Okey, dah boleh kuasai boleh. ya. Okey macam mana boleh. pula dengan anak murid dekat luar sana cikgu harap dah boleh kuasai pelarasan ekonominal satu pelarasan yang wajib mesti dikuasai okey yeah. seterusnya cikgu nak bagi seterusnya ni Sean. okey okay. boleh cikgu Silakan. perkara yang kedua kalau ikutkan ada 30 perkara nak ajar oh, oh, oh. kalau sempat ya kalau okay. sempat ya yeah. insyaallah okey seterusnya ialah berkaitan dengan peruntukan hutaragu ingat anak-anak peruntukan hutaragu Peruntukan hutang ragu ni ialah satu anggaran hutang. Contohlah kat sini kita ada enam orang ni. Kita ada Ikuan, kita ada Amma, kita ada uh, Furkon, kita ada Ilan, Ikuan dan siapa cikgu tak sebut? Abdullah. Okey, katakan ke enam-enam ini adalah kita punya penghutang. Ya. Yeah. Okay. katakan kat sini Amma dia apa? Amma dia muflis. Oh uh, okey oh dia, kan uh. bila dah move it, jadi hutan lapuklah uh. <laughs> jadi kan kita lagi tinggal hmm. lima orang betul yeah. tak kadang-kadang kita tak tahu kita nak anggarkan berapa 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 kan jadi sebab yeah. tu lah kita adanya peruntukan hutang lagu uh. jadi kita boleh anggarkan siap-siap berapa hutang yang kita tak dapat terima Yeah. Sebab tu namanya ragu, hutang ragu. Mm -hmm. okay. Sebab tu dalam akaun ni kalau kita faham betulnya, yeah. insya-Allah kita boleh faham dengan baik. Okey. Yeah. Jadi dalam protokol tanda ragu anak-anak kita ada tiga perkara. okay, iaitu baharu, yang baru wujud, yang kedua bila ada berlaku pertambahan dan ataupun yang ketiga bila berlakunya pengurangan. Kita lihat kepada situasi ini ya. Okey sebab perkara perkara ini membantu kita untuk kita nak pindahkan dalam kita punya jawapan. Caranya sangat senang je. Kalau selalunya cikgu akan buat begini saja. Kita lihat dalam imbangan duga. Ingat balik ya anak-anak, kita akan lihat dalam imbangan duga kita. Kalau dia tak ada peruntukan hutang ragu, maksudnya dia mesti baru wujud. Okey. Kalau kalau dalam kita punya imbangan duga kita, okey kalau ada je butiran peruntukan hutang ragu, lihat pada dua perkara ini, ada peruntukan hutang ragu dua-dua, jadi maksudnya ialah kita akan berlaku sama ada pertambahan ataupun pengurangan dalam peruntukan hutang ragu. Jadi kita lihat kepada situasi yang pertama. Okey. Kalau peruntukan hutang ragu ni cikgu suka buat dua cara pencairan. Yeah. Yang pertama ialah kita kira dulu peruntukan hutang ragu tu. Bila kita dah tahu kita kira, itulah yang kita akan tunjukkan dalam penyata kedudukan kewangan. Yeah. okay? Dan yang kedua, barulah kita cari beza beza ni yang kita akan tahu sama ada dia berlaku pertambahan ataupun berlaku pemulangan. pengurangan okey yeah. jadi kita tengok kat sini bila berlaku baru wujud ya Kalau baru wujud kita apa yang kita kira tu contoh kat sini tak ada peruntukan hutang ragu tak ada tak ada peruntukan hutang ragu okey jadi maklumat tambahan terus pada peruntukan hutang ragu 2% atas akaun belum terima jadi kat sini kita nampak kita nampak terus kat sini ialah kita terus masukkan dalam kita punya format tadi formula yeah. tadi 2% darab dengan 8670 8670 ni kita punya akaun bulan terima. lah yeah. kita dapat 173.4 kalau dapat perpuluhan ni Sean yeah. tak apa kita nombor bulatkan saja okey oh, okay, jadikan dia 173 okay. senang nak tekan kalkulator kan? Ha, kan kalau ada perpuluhan tu nanti banyak perpuluhannya kan mm -hmm. okey jadi inilah yang kita akan tunjukkan dalam kita punya komponen aset semasa okey tapi kan Sean, cikgu nak beritahu. Yeah. Kalau perpuluhan ini, kalau dalam di, di, apa situasi yang sebenar, tak bolehlah. Nilai-nilai yeah lah. nilai sen itu semua diambil kira. Mm. okey? Dan kedua, kita bezakan. Bezakan yang baru dengan yang lama. Ingat tahu, yang baru dengan yang lama. Kalau ini kita dapat baru ialah 173, yang lama kosong. Kosong tu maksudnya datang daripada imbangan duga ni tak ada. Kosong. Jadi 173. Sebab tu kalau baru wujud, kita akan dapat jawapan cara merekodnya adalah amountnya sama. Okey. Sebab cikgu percaya oh. yang yeah. kat luar sana semua dah kuasai dan perkara ini sebab lagi sehari je kita ada ulang kaji untuk kita nak pergi hari Isnin ni. Okey. Jadi dalam komponen aset semasa yang kita tunjukkan ni akaun belum terima 8670 kita tolak dengan peruntukan hutang ragu 173 yeah. dan kita dapat 8497. Kita mesti tunjukkan begini sebab fahamkan anak-anak peruntukan hutang ragu adalah catatan kontra kepada akaun belum terima. Okay. Cikgu selalu pesan Catatan kontra, bila ada catatan kontra, mesti yeah. kena tunjukkan nilai bersihnya. Kita ada yeah. lima catatan kontra. Yeah. Yang pertama, peruntukan hutang ragu. Yang kedua, susut nilai terkumpul. Yeah. Yang ketiga, ambilan. Yang keempat, pulangan jualan. Dan yang kelima, ikuan. Apa dia? Yang kelima ialah pulangan. Pulangan yang apa ikuan? Good. Okey, good. Alright. Baik, baik. Bagus. Sebelum kita okay. teruskan lagi apa kata kita berehat seketika dan kembali semula to Road to Success SPM 2020. Jangan ke mana-mana. TV, KPM. Find books that have a compilation of past year questions because it helps you prepare yourself. Second, you need to download an app that can help you lock your phone for a certain period of time so that you don't get yourself distracted. Third, you need to make sure that you, at the very least, score a C credit for your compulsory subject because then you don't have to worry about getting yourself into a good room. Hope this helps. One of the tips that I can definitely recommend is it's always better to study in a group. You get to discuss the questions, brainstorm answers, and you can reflect with one another. So remember, always trust in the power of knowledge sharing and you're good to go. Hi. Well, my three tips for this year's SPM student is to not study last minute, do not overcomplicate your questions, and to always reread the questions and double check your answer. Thank you and good luck. Uh, please stay positive. I know you might feel anxious in before you start your exam, but surround yourself with positive friends that can motivate you and always remind remind yourself that you have uh, prepared and you are ready to answer the question. Hi. To score A for your SPM, Please stay hydrated, have a good rest and don't forget your breakfast. Okay? Good luck. DD TV KPM Kembali semula tu Road to Success SPM 2020 bersama saya Sean Steven dan juga untuk hari ini Cikgu Silawati bagi subjek ataupun pecutan terakhir bagi prinsip perakaunan. Baiklah Cikgu kita teruskan. Okey terima kasih Sean. Okey seterusnya anak-anak kita sambung terus ya iaitu berkaitan dengan perutukan untuk ragu jika berlakunya pengurangan ataupun berlaku pertambahan. Cikgu nak tunjukkan saja di sini kalau berlakunya pertambahan okey kalau kita kalau, kalau berlakunya pengurangan ni minta maaf pengurangan kita lihat peruntukan utara ragu kat sini dah ada dah. Okey, cikgu nak, cik nak ulas yang itu aja. Kita dah ada. Bila dah ada kat sini maksudnya dia akan berlaku pertambahan ataupun berlaku pengurangan. Yeah. Apa yang kita kira ini ialah kita mesti akan tunjukkan dalam aset semasa dan bezanya kita nampak kat sini. 173, okay, yang kita baru kira dan kita tolakkan dengan 195 ini yang kita dapat daripada imbangan duga. okay. Jadi kita nampak kita ada perbezaan sebanyak 22. Maksudnya dia semakin berkurang. Yeah. So bila dia berkurang dia adalah komponen hasil. Okey. Jika kita dapat dia adalah semakin meningkat, dia adalah sebagai pertambahan. Kalau pengurangan nampak, dia akan masuk dalam komponen hasil hutang ragu sebanyak 22. Dan dalam komponen aset semasa, dia tetap sama penulisan jawapannya. Okey, ah. kat situ aje, Sean. Dia beza dia situ aje. Aset semasa dia akan sama kalau untuk peruntukan hutang agu. Yeah. Tapi yang bezanya hanya dalam akaun perdagangan dan untung rugi sama ada berlaku pertambahan ataupun berlaku pengurangan. Yeah. Kalau kita lihat ke berlaku pertambahan, dia akan berlaku sama ada maksudnya kat sini yang baru kita kira dapat ni, kita baru kita kira 3% kita kalikan dengan 6900. Okey, kita dapat 207 dan 207 ini kita tolakkan dengan yang lama yang ada dalam imbangan dugan kau nampak dia ada berlaku peningkatan ada berlaku pertambahan sebanyak 34 dan 34 ini berlaku pertambahan jadi dia adalah belanja jadi ah. dalam kita merekod dalam penyata kedudukan kewangan eh dalam penyata kewangan kita okey dia mesti dalam komponen belanjalah Okey, kita tulis hutang ragu 34 dan dalam penyata kedudukan kewangan, penyata kedudukan kewangan komponennya tetap sama iaitu dalam aset semasa. Ah. Ini kalau berlakunya uh, per apa? Dalam berlaku peruntukan hutang ragu. Ya. Ada soalan tak anak-anak setakat ini? Okey, boleh? Alright tak ada ya okey okay. kalau kita lihat seterusnya ya kalau ada berlakunya hutang lapuk macam mana ah. cikgu nak terangkan juga kalau ada hutang lapuk ni kalau ada hutang lapuk anak-anak mesti kena tahu kita mesti kena tolakkan dulu dengan hutang lapuk tu macam cari situasi cikgu cakap tadi tu yeah. okey maksudnya dia dah hutang lapuk dia dah bankrap kita kena tolak dia itu dah betul-betul berlaku okey yeah. jadi bila dah betul-betul berlaku jadi kita kena tolakkan hutang lapuk ini dan kita kena akui hutang lapuk ini adalah sebagai belanja Okey. Dan dalam akaun belum terima dia akan berkurang. Okey. Jadi macam mana kita nak selesaikan untuk kalau ada hutang lapuk, cikgu ingatkan ya anak-anak semua, mesti selesaikan dulu hutang lapuk, lepas tu baru kita rentaknya seperti biasa mengira peruntukan hutang ragu itu. Seperti mana yang cikgu cakap tadi. Okey. Okay. Jadi kita kalau kita lihat kalau ada contoh hutang lapuk, maksud kita selesaikan dulu hutang lapuk ini. Okey, kita ada hutang lapuk 670, jadi dia akan berkurang maknanya kita kena tolakkan 8670 ni dengan 670. Okey, lepas tu baru kita kira dia punya peruntukan hutang ragu. Jadi dalam jawapan kita, kalau kita lihat dalam belanja nampak ada dua butiran iaitu pertama hutang lapuk 670. Tapi ingat ya anak-anak, 670 ini ialah yang baru wujud. Tapi kalau dalam imbangan duga ada ada butiran hutan lapuk, jadi dekat sini dia akan bertambahlah. Maksudnya daripada imbangan duga itu kita akan tambahkan dengan yang baru ini 670. Dan kalau kita lihat kat sini, dia akan mengurangkan akaun belum terima. 8670 tolak 670, kita akan dapat 8000. Okey, dan daripada 8000 inilah kita akan kira peruntukan hutang ragunya. Okey, 3% kat sini, okey yang kita kira tadi kita akan dapat 240. Dan kita lihat perbandingan 240 dengan yang ada dengan imbangan duga kita ada 195. Betul tak cikgu cakap? Okey betul 195. Jadi kita nampak bezanya itu nampak dia berlaku peningkatan. Okey, tak semestinya ada hutang lapuk itu berlakunya peningkatan, berlakunya pertambahan. Kadang-kadang boleh juga berlaku pengurangan. pengurangan. Okey, jadi kita nampakkan kat situ bezanya hanya dalam akaun perdagangan dan untung rugi, kita lihat sama ada peruntukan hutang ragu ini akan menjadi sama ada di dalam komponen hasil ataupun komponen belanja. Okey. Seterusnya, apa yang cikgu nak share ialah ni penting ni anak-anak. Yang mana kalau jika ada dokumen nota kredit ataupun nota kredit ni dalam bentuk dokumen, Sean. Yeah. Kalau dalam bentuk urus niaga, dia adalah pulangan jualan ataupun pulangan masuk itu yang kita akan nyatakan. Okey, kalau ada yang belum direkodkan dalam mana-mana buku, jadi fahamkan perkara ini perlu diambil kira dahulu sebelum mengira peruntukan hutang ragu. Jadi maksudnya dia akan memberi kesan kepada kita punya butiran akaun belum terima. Jadi pulangan jualan atau pulangan masuk mesti akan ditolakkan dengan akaun belum terima. Jadi sebab jadi mengurangkan akaun belum terima. Jadi lepas tu barulah rentak seperti biasa yeah. kita buat peruntukan untuk ragu tu kira ikut formula dia dan tengok ada berlaku pertambahan atau pengurangan. Okey. Yeah. Ha jadi itu yang kita akan buat. Okay. Baik guru. Okey, tak peruntukan untuk ragu anak-anak, boleh? Ada soalan? Ada? Ada ke ikon? Tak dengar tak, suara. Tak dengar lah ikon. Mungkin boleh uh, tutup dan pasang balik mic. Okey, ikut ada nak tanya tu. Okey. Alright. Ya? Yeah. Ah. ah. Cikgu, ah, yeah. saya nak tanya, kalau soalan dia bagi hutan lapuk terpulih macam ni cikgu. Okey, good question. Okey? Kalau ada hutang lapuk terpulih, dia macam ini. Hutang lapuk tu kita dah kita dah hapuskan, yeah. Okey. Jadi lepas tu kita akan dapat hutang lapuk tu tiba-tiba dia bayar. Mungkin ah. ada warisnya bayar ke atau ah -ah. orang muflis lalu dia akan berusaha kan? Yeah, dia betul. akan kaya balik, yeah. dan dia pun akan bagi balik kat kita. Dia akan tahu hutang tu salah, dia akan bagi balik kepada kita. Dia bayar balik hutang lapuk tu kita terima. Jadi bila kita terima hutang lapuk itu, okey, Jadi itu adalah hutang lapuk terpulih dan dia diiktiraf sebagai hasil. Jadi hasil akan wujud hutang lapuk terpulih yeah. dan dalam penyata kedudukan kewangan dia akan memberi kesan kepada kita punya duit. Yeah. Duit dalam perakaunan ialah bank ataupun tunai. Ah. Okay, jadi bank kita akan bertambah lah kalau dibagi cek, maknanya bank bertambah dan kalau tunai tunai yang akan bertambah. Okay, jelas tak ikwen? Boleh ikwen? Boleh. Boleh. Okay, terima kasih. Alright. So seterusnya kita nak pergi seterusnya ni Tadi kita dah sentuh pelarasan ekonomikal, kita yeah. dah sentuh inventory, kita dah yeah. sentuh kepada peruntukan hutang ragu dan yang yeah. perkara yang keempat okey iaitu susut nilai. Dalam susut nilai ini anak-anak apa yang cikgu nak ingatkan ialah susut nilai ingat partnernya yang tidak boleh dipisahkan. Iaitu susut nilai dan susut nilai terkumpul. Hmm. Kalau susut nilai itu belanja. Yeah. Jadi susut nilai terkumpul itu adalah ingat apa cikgu cakap tadi. Cikgu dah sebut dia masa dalam catatan kontra. Iaitu susut nilai terkumpul itu akan mengurangkan aset bukan semasa. Okey. Jadi kita lihat ada tiga kaedah yang boleh kita nak kira susut nilainya. Okey. Jadi kita ada bila susut nilai ni cikgu pun buat kepada dua penyelesaian. Yang pertama mesti kena pandai kira susut nilai. Nak kira susut nilai ada tiga kaedah garis lurus baki berkurangan atau penilaian semula. Kalau atas garis lurus kita lihat kepada dua situasi. Sama ada diberi kadar susut nilai ataupun diberi nilai skrap. Kalau diberi kadar susut nilai ialah peratus kali kan dengan kos kali kan dengan tempoh. Kalau diberi nilai skrap, kos tolak dengan nilai skrap dan kita bahagikan dengan usia guna. Okey? Kemudian yang kedua, kalau kaedah baki berkurangan. Kalau kaedah bagi berkurangan ialah formula kita peratus kita akan daratkan dengan kos, tolak susut yang terkumpul, daratkan dengan tempoh. Ataupun peratus daratkan dengan nilai buku, daratkan dengan tempoh. Dan kalau penilaian semula, kalau kita ada dua situasi, kalau tiada beli aset baharu, kita sahaja tolak saja baki awal, tolak baki akhir. Yeah. Kalau jika ada beli aset baharu, maka... Awal tu kita tambah dengan beli dan kita tolak dengan akhir. Nampak tak? Ini semacam sama macam kita kira inventori alat tulis tadi. Ya, betul. Okay, tapi ini berkaitan dengan aset bukan semasa. Okey, ha. Jadi, bila kita dah pandai yang kira ini, nampak tak? Bila susut nilai yang penting ialah anak-anak, apa yang cikgu nak ingatkan ialah pandai gunakan formula itu, fahamkan kaedah apa yang digunakan. Dan bila kita dapat jawapan itu, barulah kita seterusnya kita kira susut nilai terkumpul susut nilai terkumpul iaitu baki awal tambah dengan susut nilai semasa. Yang kita kira tadi tu kita kena tambahkan dengan kita punya uh, baki awal yang selalunya ada dalam imbangan duga. okay? Jadi ingat, kalau susut nilai yang kita kira tadi adalah komponen belanja, jadi kalau susut nilai terkumpul dia adalah komponen aset bukan semasa. Kita lihat ya. Okey cikgu nak tunjuk satu satu memang kita tak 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 cukup masa shot. Mm, yeah. Okey cikgu terus tunjuk cara pengiraan dia, cara merekod dia. Okey. Kalau kita lihat kat sini ya, cara rekod susut nilai. Okey, dia mesti akan masuk dalam komponen belanja. Okey. Kita bila yang kita kira? Cikgu tunjuk lah. Okey, cikgu tunjuk satu iaitu yang berkaitan dengan katakan kaedah baki berkurangan. Okey. Jadi lengkapan 9500 dan kita ada susut nilai terkumpul lengkapan 3400. Dia dapat maklumat tambahan kadar susut nilai adalah seperti berikut. Kita nak tahu kaedah apa anak-anak baca soalan betul-betul. Okey. Kat sini nampak lengkapan 15% setahun atas baki berkurangan. Jadi maksud baki berkurangan itu kita maksudnya kita kena kira susut nilai itu gunakan kaedah baki berkurangan yang mana kita kira susut nilai lengkapan 15% kita darab 9500 tolak 3400. Kita ambil daripada imbangan duga I ini sahaja. Okey. Sama kalau soalan boleh ubah, okey, lima kapal 15% tahun atas kos. Kalau atas kos kita tak perlu tolak dengan susut nilai terkumpul. Jadi ingat anak-anak kita masih ada masa satu hari untuk kita pernikan lagi cara penulisan untuk susut nilai. Okey? Jadi lepas kita dapat kira 915, 915 inilah yang kita akan pindahkan ke komponen belanja dan kira susut nilai terkumpulnya 3400 nampaknya daripada imbangan duga ini kita tambahkan Okey dengan apa yang kita kira ini. Jadi kita dapat 4315 inilah yang kita akan pindahkan ke komponen aset bukan semasa. Kita lihat cara perbelisian. Nampak contoh yang cikgu bagi tadi ialah lengkapan. Yang kita kira 915 dan kita lihat lengkapan kat sini. Lengkapan 9500 kita tolak dengan 4315. Nampak susut nilai kat sini mesti apa yang ada dalam imbangan duga tu kita tambahkan semula apa yang ada dalam komponen belanja. Nampak yang ini kan kita tambahkan. Okey, jadi kita akan dapat nilai bukunya. Fahamkan nilai buku maksudnya ialah kos tolak dengan susut nilai terkumpul. Kita dapat 5185. Cikgu nak sentuh satu iaitu susut nilai hartanah loji dan mesin. Hartanah loji dan mesin ni 8350 ini sebenarnya contoh kalau kaedah penilaian semula. Okey, kalau kita nampak dinilaikan pada awal tahun 1 Oktober 2019 238650 dan dalam maklumat tambahan dia ada kata pada 30 30 September iaitu hartanah loji dan mesin dinilai pada 23 230,000 300. Jadi, kita nampak ada perbezaan awal dan akhir. Jadi bila kita nampak ada perbezaan, maksudnya itu adalah berlakunya susut nilai. Okey? Jadi dalam penulisan dalam penulisan kita punya jawapan okey dalam penyata kedudukan kewangan untuk hartanah loji dan mesin ini kita tunjukkan terus nilai dia iaitu nilai akhirnya iaitu 230300 jadi jelas ya anak-anak apa jua cara apa jua kaedah yang kita guna untuk kira susut nilai di akhir untuk rekod penyata kewangan, tempatnya sama. Maksud cikgu, komponennya sama. Dia akan masuk belanja dan dia mesti akan masuk aset bukan semasa. Okey? Baik, cikgu. Okey, kan? Yeah, Okey. Okay. Rasa rasa lengkap dah ni. Dah boleh dah lulus. Rasa? Betul tak, Bu Rasa boleh dah, ya? Cikgu. Nak lulus ke nak A+. Nak lulus ke nak A+. Luluskan, A plus cikgu. Nak A plus. Okey, kalau nak A plus cikgu sambung lagi ya anak-anak. Okey, seterusnya apa yang cikgu nak share? Okey, seterusnya ialah berkaitan dengan yang cikgu tak nak nilai ya. Okey. Seterusnya ialah berkaitan dengan perakaunan untuk perkongsian. Okey. Kita lihat dalam perkongsian anak-anak ingat tadi cikgu banyak sentuh kepada milikan tunggal. Sebab cikgu tunjuk mula-mula tadi ialah format penyata kewangan milikan tunggal. Dan kita pergi kepada perkongsian. Bila perkongsian maksudnya kita ada partner, kita ada orang sebelah kita. Siapa dia kan? Kita tak tahulah siapa-siapa kan? Jadi bila ada perkongsian, kita mesti kena faham bandingkan kepada dua perkara ini sama ada Akta Perkongsian 1961 ataupun Ikatan Perkongsian. Kita kena tahu kedua-dua ini sebabnya apa anak-anak. Nanti tengok balik dalam buku teks. Ada masa lagi satu hari untuk you all tengok balik. Ikatan perkongsian apa beza dengan akta perkongsian. Sebab kalau dalam soalan tiada ikatan perkongsian, maka kita akan terpakai guna akta perkongsian 1961. Akta perkongsian 1961 anak-anak senang saja ingat je untung rugi kita bahagi sama rata, kemudian dia ada faedah atas pinjaman 8% dan dia tak ada faedah atas ambilan ke faedah atas modal ke semua tu tak ada. Okey? Dan gaji pun tak ada. Okey? Sebab itu kita banyak kalau gunakan kalau kita apa kalau kita buat jenis perniagaan perkongsian ya, kita suka pakai ikatan perkongsian. Ah. Siapa yang tak nak dapat gaji kan? Ah, kan. ha, jadi kita buatlah ikatan perkongsian. Hmm. Okey. Seronok sebenarnya budak-budak akaun ni belajar akaun. Kan. Keluar je dah boleh uh -uh. buat perniagaan kan? Yeah. Okey. Kalau kita lihat seterusnya, okey. Apa yang kita nak buat ialah format penyata kewangan perkongsian. Ingat lagi anak-anak, apa pun kita akan sediakan akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir sama tak macam milikan tunggal. Sama tak Idlan Sama tak tengok sama Umat dia sama okey jadi kita akan dapat untung bersih kat sini cuma nya yang membezakan dengan perkongsian dan milikan tunggal anak-anak kena buat satu lagi iaitu akaun pengasingan untuk rugi yang mana untung yang kita dapat tu kita nak agihkan kepada perkongsi-perkongsi yang lain kalau dia lebih daripada seorang jadi kalau tak kalau seorang-seorang kita punya yeah. kalau perkongsian kita kena agihkan kepada kita punya sepengsi yeah, okay. tak kisahlah sama ada dia gunakan nisbah modal ke yeah. ataupun dia nak guna sama rata ke tidak menjadi masalah ikut kepada soalan yang diberi ikut pada ikatan perkongsian okey okay. Yes. jadi ingat anak-anak dalam untung bersih yang kita dapat ni bila kita buat kepada akaun pengasingan atau ini ini kita akan pindahkan kat sini okey kita tambahkan dengan faedah atas ambilan dan kita tolakkan dengan faedah atas modal gaji allowance ataupun bonus dan daripada sini inilah yang kita akan agihkan kepada akaun semasa A ataupun akaun semasa B A ataupun B ini ialah pekongsi perkongsinya Ya, yeah, okay? Kalau, kalau, lihat kat sini, Sean, cikgu ada buat tanda soal kat sini, kan? Ya. Yeah. Inilah maksudnya kita agihkan kepada pekongsi A itu berapa. Ya. Yeah. Mungkin satu per dua, yeah. ha, ataupun tiga per dua, yeah. okay? ataupun tiga per empat terpulang kepada ikatan perkongsian. Jadi, kita nampak kat sini kita agihkan ini, kita tolak dan kat sini adalah kosong baliklah. Maksudnya bila kosong tu maksud kita dah agihkan yeah, kepada betul. kita punya perkongsi-perkongsi. Ingat tak anak-anak semua? Boleh? Boleh? ya? Right. Okay, alhamdulillah. Jadi, apa yang kita dah buat selepas apa yang kita dah buat ni, akaun semasa yang kita dapat ni, kita akan pergikan pula kepada kita punya penyata kedudukan kewangan. Okey, jadi sebelum nak jadikan penyata kedudukan kewangan, cikgu nak share satu. Dalam perkongsian, cikgu nak ingatkan rentak dia adalah sama seperti milikan tunggal maksudnya pelarasan ekonominya sama peruntukan hutaragunya sama susut nilai dan susut nilai terkumpulnya sama kalau ada pelupusan aset bekas masanya sama pemberatangan kesilapan kesemuanya adalah sama jadi sebenarnya kan Sean, akaun ni belajar sekali je. Ha. Ah. Lepas tu kita bawa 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 bawa, bawa je. Bila yeah. perguruan, okey kita kembangkan lagi. Bila ke sini kita kembangkan lagi. Ah. Okey, kat situ. Okey. Okay. Tapi sebab tu dia, dia aras kadang kalau kalau kita tak budak yang tak mencapai tahap tu dia agak agak dia tak boleh nak fikir, tak boleh mm -hmm. nak tak boleh nak kembangkan yeah. dia akan jadi susah kat situ. Yeah. Okey, tapi sebenarnya dia sangat senang. Ah. Sebab tu cikgu punya tag I love account. Ah. Okey, <laughs> okay. Ha. sebab tu kita akan kena cinta kan. Okey, yeah, I mean, alright. Okey, seterusnya ini adalah kalau kita nak cari untung bersih. Kita nak cari pengagihan untung bersih yang kita nak agihkan tu yang anak-anak ingat ya, ada tiga situasi sama ada dibagi jualan. Kalau dibagi jualan, anak-anak kena buat akaun perdagangan dan untung rugi untuk mencari untung bersih. Yeah. Okey, kalau dibagi untung kasar, maksudnya kita tak perlu buat akaun perdagangan, kita terus buat akaun untung rugi dan kalau dibagi untung bersih, kita kalau kalau ada pelarasan yang timbul yang wujud okey jadi kita kena buat pelarasan untung bersih okey jadi kalau pelarasan untung bersih maksudnya untung bersih yang sebelum pelarasan tu kita tambahkan dengan hasil hasil memang kita kena tambah. kemudian kita tambahkan dengan pelarasan ekonominal iaitu belanja prabaya dengan hasil belum terima kalau kita nampak ini adalah pelarasan ekonominal yang melibatkan kita pindahkan dia ke dalam komponen aset semasa okey manakala kita akan tolakkan dengan belanja dan kita akan tolakkan belanja belum bayar dengan hasil belum terpul oleh ini adalah komponen liabiliti semasa okey kita dapat untung bersih ini dan kita akan buat dia poin seterusnya lah okey okay. yeah. seterusnya Ekor pengasingan untung, rugi. nanti kita tambah dengan faedah atas ambilan. Tolak faedah atas modal. Tolak gaji. Tolak allowance. Tolak bonus. Nak kita dapat dia punya tu, kita agihkan kepada perkongsi. Okey. dan seterusnya dalam penyata kedudukan kewangan perkongsian, okay, kita nampak kita kena buat akaun semasa perkongsi. Akaun semasa perkongsi nak cantik, nak senang ya, nak senang buat je kita ya, bentuk beruangan bentuk beruangan ni maksudnya kita letak sebelah-sebelah uh, pengkongsi BB dengan pengkongsi DD. Ini pengkongsi A, pengkongsi B lah sebenarnya. Ah, okay. okay, daripada sini kita akan dapat kalau lihat pengasingan untuk rugi tadi kalau kita dapat dia adalah uh, positif, okay. maksudnya kita akan pindahkan ke ekon semasa yang positif duduk sebelah kredit. Okay, jadi kita akan pindahkan ke sini. Sebab tu cikgu buat dua kat sini ini sama ini datangnya daripada akaun pengasingan untuk rugi kalau positif kita letak dekat akaun semasa sebelah kredit kalau negatif kita akan letak sudut sebelah debit, debit. okey jadi bila kita dah dapat kat sini kita akan dapat baki hb okey baki akhir ini anak-anak budak student calon-calon akaun mesti kena faham kan okey baki baki hb ni dan kita akan pindahkan ke sini kalau kita dapat baki sebelah debit Maksudnya kat sini dia akan dapat baki bibi duduk sebelah kredit. Kalau kredit maksudnya itu seperti biasa, tambah. Kalau kita dapat duduk sebelah sini, okey, QQ ni maksudnya baki HB kita, makna baki awas untuk next year, kita akan dapat sebelah debit maksudnya kat situ berlaku kurangan dalam hmm. akaun semasa okey okay. jadi kenapa kita nak buat akaun semasa sebab kita nak pindahkan ke ekuiti pemilik jadi dalam dalam perkongsian anak-anak kena ingat ada dua kaedah yang kita nak buat untuk ekuiti pemilik iaitu kaedah modal tetap dan yang kedua kaedah modal berubah ingat kaedah modal tetap maksudnya akaun modal dengan akaun semasa tu tetap dia modal modal semasa semasa. Yeah. Okey. Kalau kaedah modal berubah, okey, yang mana dalam ekuiti pemilik dalam kita tak perlu buat akaun semasa. Yeah. Tapi kita buat akaun modal dan kita masukkan akaun semasa tu dalam akaun modal tersebut. Okey. Jadi beza kat sini. Jadi soalan baca betul-betul. Kalau dinyatakan kaedah modal berubah maka jawapan yang perlu diberi ialah kaedah modal berubah. Kalau tak cakap apa-apa, buat je lah yang selalu anak-anak buat ya. Kalau kaedah modal tetap, buatlah kaedah modal tetap. Okey. Seterusnya, ha, tadi dah habis dah perkongsian. Kita ha. teruskan dengan rekod tak lengkap. Yeah. Okey. Rekod tak lengkap ni satu lagi satu bab yang mana dalam perakaunan yang kadang-kadang anak-anak takut sangat rekod tak lengkap ni. Rekod tak lengkap ni sebenarnya adalah sangat-sangat mudah. Cikgu suka cakap-cakap sangat mudah, kenapa kita cikgu. mainkan minda, Sean. Yeah. Okay? Sebab tu kita kena sentiasa positif. Betul, okay? Jadi dalam rekod tak lengkap, kita ada dua kaedah. Kaedah perbandingan dengan kaedah analisis. Dalam kaedah perbandingan, apa yang kita nak buat dalam rekod tak lengkap ini ialah anak-anak kena faham, kita nak tolong perniagaan tersebut menentukan untung atau rugi bersih. Jadi kita nak tentukan menggunakan kaedah perbandingan. Jadi ada empat perkara yang anak-anak mesti kena tahu. Modal akhir yang mana anak-anak kena kira aset akhir tolak liabiliti akhir. Kedua modal awal iaitu aset awal tolak liabiliti awal. Kemudian modal tambahan. Fahamkan modal tambahan itu adalah kita bawa masuk aset peribadi ke dalam perniagaan dan kita ada ambilan ambilan itu maksudnya ialah yang kita ambil untuk kegunaan sendiri okey ya. jadi kalau kita lihat kat sini okey akhirnya kita akan buat ialah penyata untung rugi jadi modal akhir okey kita tambah dengan ambilan tolak dengan modal awal tolak dengan modal tambahan dan kita akan dapat untung atau rugi bersih cikgu selalu guna formula kita guna formula apa ni uh, ha cikgu selalu guna formula apa untuk kaedah perbandingan Nampak je dia Lagi punya sekali, pergerakan. sekali, kuat sikit. Mamu, betul? Ah, okay. Sebut ah, nampak okay. dia punya pergerakan tu. Ah, okay. okay. baca. Eh? Mamu, M, A, M, M. <laughs> kalau dapat U tu, untunglah Mamu. Oh. Okay. Jadi kita tahu empat perkara. Apa kita cari? Modal akhirnya, yeah. tambah ambilan. Okay. Kalau kita dapat positif kat sini, kalau positif maksudnya untung, bersih. Yeah. Kalau negatif maksudnya rugi, bersih. Okay. Ini kaedah perbandingan. Kita nak tahu dia punya untung ataupun rugi. Penyata kedudukan kewangan boleh juga diuji. Rentak macam biasa yang cikgu cakap tadi. Yeah. Okey, dia sama saja. Okay. Kalau kaedah analisis pula, maksudnya kat sini kita kena analisis. Faham kan? Analisis means kita kena buat analisis. Analisisnya apa? Yang pertama, analisis buku tunai. Yang kedua, kita nak mentaksir jualan dan belian. Okey, ketiga, mentaksir hasil dan belajar. Okey, kemudian kita buat akaun perdagangan dan untung rugi dan sebelum kita buat akaun apa penyata kedudukan kewangan kita kena kira dia punya modal awal. Okey? Jadi sebab tu kita namakan dia analisis. Cikgu selalu kalau kata analisis ni maksudnya ialah anak-anak perlu sediakan ialah akaun perdagangan dan untung rugi dan penyata kedudukan kewangan. Maknanya yeah. nak tolong untuk kira untung bersihnya kita kena buat akaun perdagangan dan untung rugi. Sebab yeah. itu kena buat pelarasan buku tunai itu macam mana. Analisis buku tunai itu macam mana. Yeah. Kita nak taksir jualan dan belian. Kita nak kena taksir hasil dan belanja. Ini kaitan dengan yang pelarasan ekonomi dah tadi lah. Betul tak? Maknanya kita kena kaitkan dengan belanja belum bayar. Kalau belanja, belanja prabayar. Kalau hasil, hasil belum terima, hasil belum terperoleh. Okey. Jadi selalunya rekod tak lengkap ini, okey, pelarasannya adalah sama seperti dalam kelab dan persatuan yang cikgu akan sentuh kejap lagi, okey. Ah. Jadi kalau kita lihat kat sini sebab apa kita kena buat pelarasan dia ialah sebab kita tak ada imbangan duga. Soalan tak bagi imbangan duga tau Sean. So oh, jadi kira. soalan dia bagi dalam bentuk baki-baki lah. Ini cikgu just tunjuk ni sama macam tadi. Kita nak kita kalau keadaan analisis kita nak buat ialah akaun perdagangan dan untung rugi. Kita nak buat yang ini. Yeah. Kan nampak beza perbandingan kita buat mamu. Okey, iaitu modal awal tambah ambilan, sorry, modal akhir tambah ambilan yeah. tolak modal awal tolak modal tambahan. Yeah. Okey. Kalau keadaan analisis kita buat akaun perdagangan dan untung rugi, jualan bersih tolak kos jualan kita dapat untung kasar. Yeah. Tambah hasil tolak belanja dapat untung bersih. bersih. Okey. Jadi seterusnya ha seterusnya dalam kelab uh, kelab dan persatuan pula okey kalau tadi rekod tak lengkap itu kalau misalnya tiba-tiba berlaku uh, dia tak simpan rekod dengan lengkap maksudnya dokumen itu dia tak simpan ataupun berlaku uh, dokumen hilang ke yeah. okay? jadi dia tak dapat simpan dengan lengkap sebab tu kita kena tolong perniagaan itu menyediakan untung rugi itu dalam kaedah macam mana kaedah yeah. perbandingan ataupun kaedah analisis tapi kalau dalam perakaunan per untuk kelab dan persatuan pula ialah maksudnya kat sini kelab yeah. bila kelab fahamkan dia bukan organisasi keuntungan dia adalah satu yang organisasi yang kita buat untuk kebajikan ahli. Jadi, fahamkan istilah-istilah yang digunakan pakai dia tak ada perkaitan dengan perniagaan. Ya. Yeah. Tak boleh dah guna untung dah. Jadi apa yang kita akan buat sekarang ni? Kalau dalam kelab dalam satuan kena pandai yang pertama sekali akaun yuran. Sebab yuran hanya ada dalam kelab. Tapi yeah. fahamkan yuran itu adalah hasil. Okey. Kemudian yang kedua kita ada akaun kawalan yang kita kena buat. Yang ketiga akaun perdagangan jika ada perniagaan. Yang keempat akaun pendapatan dan perbelanjaan. Yang kelima kena pandai buat dana terkumpul dan yang keenam penyata kedudukan kewangan. Apa yang cikgu nak anak-anak fahamkan kat sini ya. Okey alat tulis sama rentaknya sama macam mana Cik Utsok dan Cik terangkan tadi yeah. baki awal tambah beli kita tolak baki akhir kemudian belanja dan hasil rentaknya sama Okey macam mana kalau kita adanya pelarasan ekonominal dengan pelarasan ekonominal hasil dan belanja kita kena kaitkan kemudian susut nilai aset bukan semasa biasanya kalau kelab dan persatuan ataupun rekod tak lengkap kaedah analisis kita menggunakan kaedah penilaian semula jadi awal tambah dengan beli kita tolak dengan akhir dengan syarat okey baki awal tidak sama dengan baki akhir dan tiada peratus kadar susut nilai diberikan kalau ada kadar susut nilai diberikan ikut seperti mana kaedah yang ditentukan okey kemudian aktiviti berkala aktiviti berkala ni maksudnya kalau dia ada buat pertandingan pertandingan contoh pertandingan futsal kita buat dalam kertas tiga. okey pertandingan futsal kita ada hadiah pertandingan okey yeah. jadi bila ada aktiviti-aktiviti tersebut okey jadi kita kena kirakan sama ada kita dapat untung ataupun kita dapat rugi daripada uh, aktiviti It yang kita sebut. buat tu yeah, okey jadi masukkan sini kita selaraskan kutipan dengan belanja yang terlibat okey jadi apa kita nak kena buat nampak akaun perdagangan projek iaitu jualan tolak kos jualan kita akan dapat untung projeknya berapa yeah. okey dan untung projek ini adalah pendapatan hasil okey ah. jadi pendapatan hasil tolak perbelanjaan hasil kita akan dapat lebihan dengan kurangan. kalau fahamkan pendapatan dan perbelanjaan ini adalah sama seperti mana dalam milikan tunggal ialah ekor eh, untung rugi okey ah. jadi kat sini kita akan dapat jadi kita tak boleh guna istilah untung ataupun rugi kita guna istilah lebihan ataupun kurangan. dan kita pindahkan kat patut kita buat penyata kedudukan kewangan Bezanya hanya dana terkumpul. Yang lain-lain tu sama, Sean. Ah. Nampak tak? Dana terkumpul, dana terkumpul ni maksudnya kita punya. Kalau dalam milikan tunggal, ekuiti pemilik. Dalam perkongsian, ekuiti pemilik. Dalam kelab dan persatuan, kita boleh guna istilah ekuiti pemilik. Sebab dia bukan perniagaan dia adalah untuk kebajikan kan kebajikan yeah. ahli jadi kita guna dana dana terkumpul yang mana dana terkumpul awal kita tambahkan dengan lebihan yang kita dapat tadi kita akan dapat dana terkumpul akhir jadi yeah. ini dalam kelab okey seterusnya okey yang ini cikgu nya Cikgu dah nak tunjuk je lah. Ni sebenarnya kalau bentuk soalan dia akan bagi bakir awal. You all fahamkan kalau 1 Julai ni maksudnya ini adalah bakir awal. Kalau 30 Jun ini adalah bakir akhir. Yeah. Dan fahamkan penerimaan ini adalah dengan pemerintahan dengan pembayaran ini ialah penerimaan todu kita yang kita terima duit yang kita terima apa hasil ke kutipan daripada uh, penghutang ke okey dan ataupun kita jual kita punya aset ke okey yeah. dan pembayaran ini ialah apa yang kita keluarkan duit dan selalunya penerimaan dengan pembayaran ini adalah kita beri dalam buku tunai okey dalam buku tunai kalau dia tak nak bagi dalam buku tunai, dia akan bagi dalam bentuk senarai. Senarai yeah. penerimaan dan senarai pembayaran. Jadi sebab tu dia orang kena buat analisis. Okay? Aha. Sebabnya ini adalah langkah sebelum berlakunya imbangan duga. Okay? Yeah. Sebab tu dalam dalam akaun, anak-anak mesti kuasai. Tengok balik kitaran perakaunan dan fahamkan dia punya flow. Okay? Seterusnya ialah... So, okay. Sebelum tu cikgu kita cek dengan murid-murid sama ada semuanya okey ke tak. Ada apa-apa soalan daripada murid-murid kami yang ada dalam talian. Kalau okey bagi thumbs up. Okey tak? Oh, okey. Semuanya okey. Boleh ikut. Ah, Alhamdulillah. Nampak, orang nak, nak, nak lagi nak lagi nak lagi. Kalau tak ah. nanti kalau interak cikgu tak dapat nak ni kan. Ah. Okey. Seterusnya ialah akaun pengeluaran. Fahamkan akaun pengeluaran. Akaun pengeluaran ialah bila berlakunya ada berlakunya pemprosesan. Yeah. Pemproses pembuatan dalam yeah. perniagaan kita tak kisahlah bila akan tunggal ke berkongsian ke. Okey, jadi kita akan buat akaun pengeluaran yang mana fahamkan kalau kita nak buat akaun pengeluaran, okey, akaun pengeluaran yang ada dalam akaun pengeluaran ini pelarasannya adalah sama. Kalau kita lihat kat sini, pelarasannya sama seperti mana dalam milikan tunggal. Okey. Yeah. Kemudian cuma dia ada buat pembahagian kilang dan pejabat. Boleh bentuk peratus, nisbah atau pecahan. Susut nilai dia fahamkan aset bekas masa tu boleh terbahagi kepada dua. Bila dekat susut nilai fahamkan kalau untuk kilang dan pejabat. Logi dan mesin mesti kilang. Kalau kenderaan, peralatan dan lengkapan boleh diagihkan kepada kilang dan pejabat. Baca soalan betul-betul. Tengok dia punya agihannya tu apa. Kemudian alat kecil dengan alat tulis. Dia sama. Okay? Cuma alat, ke, alat kecil kalau alat tulis tu sama lah maksud prosesnya dia akan berada di dalam komponen cost overhead. Okay, jadi apa kita punya formula akaun pengeluaran kita kita ingat bahan langsung kita tambahkan dengan buruh langsung kita tambah dengan belanja langsung kita akan dapat kat sini cost prima tambah dengan cost overhead kita akan dapat cost pengeluaran. Okay, kalau cikgu selalu gunakan uh, formula apa formula apa ni fur, uh, bukan, tak nak fukan lah kita tanya. Okay, nak uh, Haz uh okay, ah, Ilan, okay. Ilan. Siapa? Ilan. Ah, uh, bolehlah Ilan. Formula apa Ilan? Babu Beko. Ah, uh, Babu Beko. Betul Babu Beko? Okey, kredit kepada anak murid lah. Anak murid ha. saya suka buat inovasi kan? Ha. Okey, jadi ini ba, bahan langsung, bu, buruh langsung. Okey, ni buruh. Kemudian ber, belanja langsung. Okey dan co ialah cost overhead. Okey. Oh, uh, ha, jadi tadi? ingat formula ha. tu sebab nak tak nak dalam akaun mesti kena ingat format tu. Uh -huh. Okey. Ha, jadi untuk kita nak dapatkan cost pengeluaran. Dan ingat ya, okay, cikgu teringat soalan daripada anak murid cikgu. Yeah. Dia akan tanya, kalau kerja dalam proses ada macam mana? Okay. Jadi kalau kerja dalam proses ada, anak-anak ingat ya, kalau kerja dalam proses, maksudnya kita akan dapat lepas cost overhead ini, kerja dalam proses itu kita akan tambahkan kerja dalam proses awal dan kita akan tolakkan dengan kerja dalam proses akhir. Barulah kita akan dapat kos pengeluaran. Okay. Yeah. Dan seterusnya, kalau kita lihat persamaan perakaunan ini macam biasa ya anak-anak. Buatlah yeah. jadual persamaan perakaunan. Yeah. Okey. Kemudian kita buat penyata kedudukan kewangan. Seperti mana apa yang kita dapat tu kita akan ni. Cuma dalam persamaan perakaunan cikgu nak ingatkan kalau ada ambilan tolong wujudkan satu kolom yang baru iaitu aset sama dengan liabiliti, tambah modal tambah untung bersih kemudian kita akan tolak dengan ambilan. Okey dan seterusnya ialah Tafsiran penyata kewangan, ini yang sangat ini formula-formula anak-anak kena penting kena lihat kepada formula-formula kepada nisbah keberuntungan, nisbah kecairan dan nisbah kecekapan. Okey. Ya. Pandailah buat perbandingan antara tahun ataupun perbandingan antara perniagaan yang sama jenis. Okey. Kemudian seterusnya syarikat berhad menurut Syekh, pah pandai kira modal diterbitkan dan berbayar penuh. Okey. Tahu ya. macam mana nak pindahkan ke general arm, Kemudian nak pindahkan ke ledger. Ledger yang berkaitan ada tiga ya anak-anak. Iaitu akaun permohonan share, akaun, per, akaun permohonan, akaun modal share dan akaun bank. Okey. Lepas kena tahu nak kira dividennya. Dividen ada dua. Sama ada dividen interim ataupun dividen akhir. Dan cikgu nak ingatkan kat sini. Kalau untuk share keutamaan pastikan lihat tempohnya betul-betul. Sebab dalam share keutamaan kita akan lihat kepada tempoh. Kalau dividen interim dia dah beri tu kita maknanya kita darabkan dengan tempoh dia tu tengok pada tempoh yang diberi okey tempoh tu maknanya dilakukan sesama ada dalam masa setahun ke yeah. kita lihat daripada mula dia dia terbitkan share tersebut yeah. okey Okey cikgu. nampaknya kita dah nak habis masa. Okay, sebelum as. tu sebelum kita berakhir ya, okay. mungkin cikgu boleh berikan uh, uh, kata nasihat kepada murid-murid kami ataupun calon-calon kami uh, untuk mereka yang akan menduduki uh, apa ni subjek prinsip perkara pada 8 Mac nanti. Okey. Cikgu dah sediakan esei siap. -siap. Yeah. Ada 13 perkara yang anak-anak mesti kena ingat. Okey, yang pertama tenangkan hati. Okey. Yeah. Yang kedua jawab dengan menggunakan pen ya agar yeah. tulisan terang dan jelas dibaca. Pastikan tulis nombor soalan. Okey. Mulakan pada helaian baharu bagi setiap soalan. Okey, jawab soalan yang mudah dahulu. Okey, pilih soalan yang terbaik yang mana boleh memberikan markah yang tinggi kepada masing-masing. Sebab setiap individu itu berbeza-beza. Jadi, tengok betul-betul soalan dan cikgu nak ingatkan kat sini, tolong baca soalan dahulu. Baru tengok depannya yang kat atas tu. Bila kita baca soalan, kita akan nampak apa yang kita nak buat sebenarnya. Okay? Ya, Seterusnya, jawab di kertas yang bersesuaian. Contoh, kalau soalan minta jurnal, jadi kita akan buat pada helayan jurnal. Lembaran jurnal. Okay? Bahagikan masa menjawab ikut markah setiap soalan. Okey, kalau 10 markah tu maksudnya 15 minit. Kalau 20 markah maksudnya 30 minit. Kalau 25 markah maksudnya ialah 37.5 minit. Okay. Baiklah, cikgu. Okay. Terima kasih banyak-banyak atas pesanan ha. daripada right. cikgu tadi. Dan okay. Bas, terima kasih banyak, -banyak kepada Hazrul, Idlan, Furkan ah Iqwan, Amar dan juga Abdullah kerana bersama kami. Terima kasih banyak-banyak kerana menonton dan terima kasih juga kepada Cikgu Rusilah Wati kerana bersama kami. Okay. Pastikan anda tonton ni. Besok jam yang sama pukul 3 hingga 6 petang. Bye. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Puan Nur Hayati binti Jeffrey Ibu kepada Amar Intias bin Amir Hamzah Pelajar Sekolah Alam Syah Putrajaya Yang juga merupakan calon SPM 2020 Mengharapkan agar Amar dan rakan-rakan di Sekolah Alam Syah Sentiasa tenang dan dalam lingkungan Allah Subhanahu SWT Saya juga mendoakan semoga anak-anak berjaya di dalam SPM dengan cemerlang Assalamualaikum. Saya Sarimah Samsudin, uh, ibu kepada Ikuan Hazim bin Muhammad Hazli, calon SPM 2020 dari Sekolah Sultan Alam Shah. Saya berharapkan supaya Ikuan dan rakan-rakan di Alam Shah diberikan kesihatan yang baik sepanjang keperasaan SPM dan dapat menjawab soalan dengan lancar. Semoga anak-anak semua diberikan kejayaan yang